gersang mentari menjengkam dada debu-debu di jalanan menjadi teman setia tiada lain tujuanku hati emas yang ku cari. Where are you going now? We are going to Kampung Budu. For what? What's your point? We want to cooperate with Mat Kilau and take over the Kampung Budu. Okay. So, what's your plan? I don't think it right now, but we reach there and we will think together. Okay. Apa khabar Abang Mat? Khabar Abang Mat. Oh, khabar baik. Marilah kita berunding dan bersama-sama membangunkan kampung Budu ini. Okay. Saya tidak akan berunding dengan anda kerana anda adalah pengkhianat bangsa dan negara dan agama. Awak tahu? Pergilah kau penjajah. Kita jumpa lagi Mat Kilau. Watch me, what you plan now? I don't know. But now, Mat Kilau don't want work or cooperate with us. Okay. You have a better idea? Yeah, better. We should back to our, to plan B. Alright. So Clifford, what is your plan B? This is our last plan, plan B. We attack the Abang Mat and their village. And now, we start our ambush. Now you agree that? Yeah, I'm agree. But first, we must meet Tok Kaya Limping. Okay. Okay, let's go. Hai tuan. Ya, sahabat. Apa hajatnya kemari? Kami berhajat untuk bekerjasama dengan tuan. Menyatukan Abang Mat Kilau dan penduduknya. Abang Mat Kilau. Terima kasih tuan. Ya. Okey. Apa hajatnya jika benda ini berlaku? Begini caranya. Kita akan menghantar pasukan bala tentera kami bagi menentang si Abang Mat. Ya. Awak juga turut serta. Okay. Tapi kita akan memulakannya mungkin dalam hutan. Maknanya kita serang pakai gerila. Ya. Bagaimana dengan tuan? Saya setuju. Okay. Setuju. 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 Hanya akan mendapat harta ganjarannya. Ah, okay. Baik. Kecohan melanda kampung kita, Muhammad. Mengatakan bahawa penjajah itu mahu menguasai kampung ini, ingin menyerang kita hari ini. Wah, benarkah apa dia kata? Benar. Itu dia orang, Wak. Penjajah, Wak. Ya, mari pun. Mana kita? Wak. Terang! Terang!
terlalu terendah. Kita belum berbincang. Saya rasa kita patut panggil orang-orang kampung untuk menyelamatkan diri sementara. Sebab pihak British telah menunah di kampung kita ini. Agar aku bisa berdiri dengan segala mereka. Let's fall down.